Hello, Rubingram. Welcome back to my channel once again. Nasimang sakan tiko rock triple one nasimang kurum chak supaya. Lagi muda, dah le video ni nasimang nak ada banyak. Mana lupa kenal lo angah Q&A video ko hari nak banyak nasimang nak. First prize again 1,000. Mana lupa second, third, lagi tu nanti hangara. Mana lupa direct get session question don kan get session. Fry sokan, mana rumah nak orang lagi sesan hari ni kan? Tapi mung jian ba, tak simang ribai mung answer ko 6 kan? Warna 1,000 ko. Karek answer untuk bahasa 1,000 ko mana kan? Tapi mung deh nak simang second part tapi komen lo answer untuk ba, uno deh untuk apa? Mana nama Google use kagian mandira? Warna rumah nak simang na jian talent kongen, bahasa mana kan? Jangan first komen ko katkan angna first komen correct answer ni komen ko onatkan WhatsApp itu yang 1,000 ko. Jadi mungkin yang deh price aja. Anak tu agak baru dah pasang dah. Jadi yang bercit, tapi mungkin yang long pen bisa. Bercit ko susah nak ratahan, cuma bisa orang kata. Tapi mungkin kenal ni video. Nak simang jian aku nak sayang riba bo, aro participate kah bo, nak kemong deh 1,000 gift ko, cipta bo, bye bye.